hari ni Auda kita ada satu sesi wawancara ni Auda. Iaitu mengenai Bulan Kesedaran Kanser, erti sebuah perjuangan. Mungkin kita terus sahaja ni memperkenalkan tetamu kita ni pada hari ini, iaitu Yang Mulia Hajah Aminah binti Haji Momin, pejuang kanser. Assalamualaikum. Puan Hajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya Puan Hajah? Alhamdulillah. Sihat ah? Syukurillah. Alhamdulillah. Sudah sarapan Puan Hajah? Sudah. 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 Alhamdulillah. Wajib tu wajib. Kita bahagia tak nampak ceria pagi ni. Kecuali puasa lah. Itulah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Mungkin kita boleh mulakan saya ni Fifa. Ya, mungkin nak dapat Puan Hajah kongsikan ni kepada penonton pagi kita ni. Memandangkan tadi kita memperkenalkan Puan Hajah sebagai pejuang kanser, mungkin dapat dikongsikan sebenarnya bekas apa sakit kanser apa sebenarnya Puan Hajah? Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim. Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan kita ni dan juga yang akan mengambil kita ni. Itu memang sudah pasti tu. Dan tidak boleh kita ingkar kerana itu memang sudah diaturkan dan memang pengurusan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya mulakan dengan perbincangan ataupun penyampaian saya pada hari ini dengan sebuah saya petik dari surah Al-Baqarah ayat 153, wahai orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan dengan mendirikan solat. Kerana sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Jadi ini ada kaitan dengan apa yang akan saya sampaikan pada hari ini. Jadi saya sebenarnya adalah Presiden Breast Cancer Support Group. Dari tahun 1917 sehingga sekarang, dan alhamdulillah sepanjang perjalanan saya menjadi presiden banyaklah yang telah dibantu, terutama sekali kanser payudara. Dan saya memang kanser payudara pada tahun 2012. Masa itu saya dibiopsi oleh Dr. Yap pada tahun 2012. Saya masih ingat 3 bulan Januari 2012. Jadi keputusannya pada 10 hari bulan Januari juga 2012, dan saya disahkan betul positif. Kalau COVID positif tu atau lain maknanya, tapi ini ya positif. Jadi bila saja disampaikan perkara itu kepada saya, iaitu bahawa saya positif, sampai 3 kali saya bertanya kepada Datuk Yap. Saya tanya, are you sure? Itulah soalan. Memang itu akan disoal oleh setiap yang orang yang disahkan. Jadi memang kita akan bertanya, pastikah? Contoh. Tapi saya bertanya kepada Datuk Yap, are you sure? Yes. Lepas tu tanya lagi, yes, sampai 3 kali. Okey, terima dengan pertama sekali yang keluar dari mulut saya, alhamdulillah. Tidak ada menangis, tidak ada apa-apa, alhamdulillah. Kerana saya tahu itu adalah dari Allah SWT. Bukan dari mana-mana kan. Jadi kita harus bersyukurlah dengan apa yang diberi oleh Allah SWT. Jadi lepas itu kata Datuk Yap, okey, nantinya mesti membuat operation. Operation untuk membuang apa yang saya adalah masa tu. Jadi memanglah pada mulanya ni kan begitu aja orang-orang di rumah, terutama sekali bini, anak-anak muda dan sebagainya. Ya memang bermula pada damit saja tu. Lamnya tu, biji tu damit saja. Tetapi akan cepat merebak apabila kata ni macam indah ingau, satu indah ingau, kedua macam malah dipegang-pegang kan. Jadi macam kita merasa akhirnya basar. Jadi bila basarnya tu terus terang saya beritahu di sini, basarnya macam bola golf. Basar tu kan. Tapi yang dah menyakiti, yang dah sakit, macam biasa saya perjalanan hidup macam biasa, kerja macam biasa, semua dua macam biasa. Cuma saja yang memperhatikan saya setiap kali saya macam merasa-rasa dia sebelah kanan. Jadi bila saja saya merasa tu, jadi rupanya pelakianan ni
memerhatikan waktu tidur itu diperhatikannya. Katanya, kenapa? Anda ada apa-apa? Anda ada apa-apa? Baik bawa ke hospital, indah apa-apa. Memang tukang kulit perkataan indah apa-apa. Jadi baik bawa ke hospital. Jadi apabila sudah dibawa ke hospital, saya masih ingat doktor yang meriksa saya yang pertama kali itu adalah Dr. Sarina, seorang Cina, doktor Cina. Jadi katanya, terus dia telefonnya Datuk Yap dan dia terus beritahu, I have one patient-nya. Mesti review cepat-cepat. Jadi kebetulan masa itu 28 Disember 2011 kan. Jadi orang akan sibuk-sibuk bercuti kan tu akhir tahun. Jadi 3 bulan Januari 2012 saya bertemulah dengan Datuk Yap. Itulah permulaannya. Jadi terima kasih sedikit mukadimah lah daripada Puan mengongsikan apabila mula-mula dipanggil untuk menjalankan pemeriksaan biopsi pada 3 bulan Januari 2012 dan mendapat keputusan pada 10 hari bulan Januari. Rasanya proses menunggu keputusan itu pun mungkin banyaklah mungkin dipikirkan oleh Puan Hajah, dan setelah mendapat keputusan pun 10 hari bulan, Puan Hajah mengongsikan tadi kita indah menangis sebabnya kita menganggap itu daripada Allah SWT. Jadi rasanya indah semua orang barangkali mempunyai kekuatan seperti Puan Hajah. Mungkin kalau boleh dikongsikan je ni Puan Hajah, sebelum tadi berceritalah mengenai dengan apa yang memberikan kekuatan kepada bis kita. Mungkin sebelum itu Puan Hajah kalau boleh dikongsikan di antara barangkali rawatan yang telah diberikan. Tadi kata ada dikongsikan operation Dia ada operation. Apa tu mastectomy, artinya dibuang lah. Dibuang. Jadi terima kasih Dini. Jadi kebetulan masa ni 1 Oktober sehingga 30 Oktober ini adalah bulan kesedaran kanser payudara. Jadi masa ni berkempen tentang kanseran ya. Jadi kebetulan juga saya adalah presidennya. Jadi saya pun bukan seorang dua yang pernah saya jumpa, walaupun saya ada pengalaman dalam kanser ni, dan saya juga memberi nasihat kepada rakan-rakan di luar sana tentang bagaimana cara menghadapi seperti soalan tadi tu, macam mana menghadapi, macam mana kita ketenangan kita dan sebagainya. Jadi alhamdulillah dari tahun 2012 sehingga sekarang tahun 2025 sudah hampir masuk berapa tu? 12 tahun lebih kurang 12 tahun lah macam tu, alhamdulillah. Jadi apa yang saya buat, tapi mustahil, mungkin orang di luar sana pun bercakap mustahil Indah menangis. Mustahilnya Indah menangis. Baik. Di depan doktor memang saya kuat, saya tabah karena katanya suatu tahun itu memang anugerah Allah lah katanya. Dan kebetulan masa itu suami dapat mendangani. Parking terlalu penuh. Jadi tidak dapat mendangani, ia cuma menunggu di kereta, dan lepas tu bila sudah sampai ke kereta, suami bertanya, apatah keputusannya? Alhamdulillah. Start mula macam itu, terasa merundung, sedih. Kata doktor, positif. Ia mengeriak. Di kereta mengeriak. Benarkah? Alhamdulillah, benar. Apa je dapatkan kita ni buat kan? Memang sudah takdirnya macam tu kan. Lepas itu, saya telefonlah kakak saya, Ajah Jaleha Haji Umin, kebetulan sebagai setiausaha. Satu saya belum lagi jadi presiden. Saya telefon kakak saya, kebetulannya sebagai seorang setiausaha breast cancer support group. Jadi lepas itu, saya telefon. Bila saya menelpon, bukan saya menangis, ia menangis serong-raung. Dalam telefon menangis. Sebab dia tahu setiap kali dia kan setiausaha dan sentiasa melihat keadaan itu kan. Jadi bila tahu apabila kanser ni di depan mata adalah mati. Mati. Memang semua akan matilah. Jadi kenapa dia beritahu aku? Kenapa ni? Banyak kenapa lah. Lepas itu saya beritahu dengan kakak saya ni, sekarang dia Datin Ajah Jaleha pulang tu. Kalinya saya okeylah, jangan menangis. Sepatutnya aku yang menangis kuat, menangis benar-benar masa ni kan. Jadi indahnya kenapa dia beritahu. Tapi selepas saya coba tu, baru menangis. Saya pun menangis, dan bila sampai ke rumah, masuk ke bilik, apa yang saya buat? Belum lagi solat tu berdoa dengan Allah SWT. Ya Allah, ya Tuhanku, maksudnya Engkau, aku terima ini dengan reda ya Allah. Pertama sekali mulut adalah reda. Aku reda ya Allah. Jika sekitar ni akan mendatangkan maut kepadaku, maka aku mohon kepadamu ya Allah, pinjamkan aku umur. Saya minta dengan Allah, minta pinjami umur. InsyaAllah dengan umur yang ada nanti, saya akan
melakukan amal ibadah dengan sebaik-baiknya lah atau janji saya dengan Allah SWT. Dan alhamdulillah Allah pinjami saya umur sehingga sekarang. Dalam masa perjalanan dari 2011 2012 sehingga sekarang, memang apa yang saya janjikan Allah itulah saya buat. Jadi pada tahun 2019 saya dilantik sebagai ketua muslimah di Masjid IUBD. Jadi di sana saya membawa muslimah untuk tujuan kita tu untuk mendekatkan dia dengan Allah SWT. Sebab kita tahu, kita sudah sakit kan. Ya, bila sudah Allah bagi kita sakit, entahkan katanya kan menyanyiakan hidup katanya kan. Jadi kita ni berbuatlah sesuatu untuk kebaikan, untuk yang akan kita bawa. Dan alhamdulillah sampai sekarang inilah kegiatan-kegiatan keagamaan itu menjadi darah daging dalam diri sendiri. Dan sekarang pun saya ada muslimah di Masjid Kampung Pelakat Sepitang seramai 150 orang di sana. Jadi saya artinya jadi kerja-kerja kebajikan yang kami buat, sebab perkara ini boleh memberi katanya sihat sebenarnya. Jangan bila katanya sudah hadap sakit, katanya menyerah kepada Allah SWT. Kemudian katanya membuat diri kita macam itu saja, tidak kita buat apa-apa. Padahal kita tahu Allah sudah beri warning kepada kita ni. Warning Allah tu itulah warningnya kepada kita ni, bahawa diberi yang kita sakit, sama ada lepas kita yang baik, adakah kita menjadi yang lebih baik ataupun sebaliknya. Betul. Jadi inilah yang saya buat sebenarnya sejak daripada 2012 sehinggalah sekarang, itulah yang saya laksanakan bersama dengan kawan-kawan. Kemudian terapi saya yang sebenarnya adalah saya tidak kena bagi ubat. Waktu saya kanser langsung ada ubat, kecuali semasa berkemoterapi. Kemoterapi saya jalani sebanyak 6 sekal. Lepas itu saya diantar ke Singapura, dulu Brunei belum ada. Jadi saya diantar ke Singapura untuk mengikuti radioterapi. Radioterapi sebanyak 25 pusingan. Saya berada di Singapura. Jadi selepas itu balik ke Brunei, saya ingat saya akan makan ubat kah apakah, tapi tidak ada. Sampai sekarang tidak ada ubat. Jadi ubat saya, terapi saya adalah Al-Quran. Jadi setelah 5 tahun saya sembuh, memang saya tidak ada simptom apa-apa yang sakit apakah selepas itu. Cuma saja selepas 5 tahun saya sudah mengidap kanser, saya terbitkan buku ini hasil ayat-ayat yang saya baca di dalam Al-Quran. Jadi ada satu artikel, saya membaca artikel itu tentang kanser di Lahore, Pakistan, di India. Jadi di dalam video itu saya melihatlah bagaimana orang-orang kanser di sana dapat disembuhkan dengan ayat Al-Quran. Jadi sana lebih memberi iktibar kepada saya lagi, dan mereka biasanya setiap hari akan menyiarkan surah Al-Rahman sebanyak 3 kali kepada pesakit kanser. Dia macam didengarkanlah. Jadi pagi sekali, tengah hari sekali, malam sekali. Jadi itu sebagai kapsul untuk kesembuhan lah, sebagai antibiotik kepada Al-Quran ini sebenarnya sebagai antibiotik kepada badan kita juga. Dan dalam pada itu juga yang banyak memberi bantuan saya, yang banyak mendorong saya. Sebenarnya masa saya terkena kanser, ya macam tabu bah. Kadang-kadang kadang malu kan, macam betul ada terasa macam lepas itu yang hanya tahu saya kanser pada masa itu adalah suami saya sahaja. Suami saja dan anak-anak yang ada 3 orang anak. Dan adik-beradik tidak tahu. Tetapi satu masa tu ada orang terjumpa saya kan, kena beritahu dah keluarga saya. Ininya sakitnya. Kali keluarga ni marah. Kenapa kami tidak beritahu? Kenapa? Ialah keluarga kenapa tak. Tapi bagi saya benda macam ni tidak perlu dihebohkan. Tunggu sampai kita sehat dan kita sehat walafiat, barulah berkongsi bersama mereka kan. Sebab kalau kita sakit pun kita lamah macam ni, apa dapat diorang buat? Paling pun yang diorang dapat bagi kita adalah motivasi, semangat dan sebagainya. Itu saja kan. Jadi suami saya ini, saya sangat berterima kasih kepada suami saya yang telah banyak membantu saya. Apapun kata orang, kau minum ni. Benar ya? Bila kita sakit, kau ambil ni, kau ambil suplemen ni, kau ambil ni. Sedangkan doktor yang dah menyuruh tu, jangan ambil apa-apa suplemen. Dah ada sedikit pun suplemen. Makan saja makan saja makanan-makanan yang berprotein. Berprotein seperti telur, ayam sebagainya. Tapi kebetulan saya ni dah pernah makan ayam. Dah pernah makan daging. Jadi di mana saya dapatkan protein? Kan? Jadi alhamdulillah
talur atau silah. Tapi untuk makluman orang dini dan yang FIFA, sebenarnya kalau kita menjalani kemoterapi ni benar-benar itu yang beri menangis sebenarnya. Sebab bila saya kemoterapi sehari okey, kita boleh makan, 2 hari boleh ataupun minum air saja. Hari ketiga dah dapat apa-apa. Sebab mulut itu sudah semua jadi ulcer kan, ulcer. Kemudian kalau minum air ni pun hanya orang meneguk air ni pun sakit bah. Sebab tu kalau orang yang terkena kanser ni apabila berkemoterapi, kalau ia dah tahan, ia dah kuat semangat, mentalnya ia dapat membantu ke dia, atutah yang menyebabkan dengan izin Allah, Allah menjemput kembali. Jadi ini mesti ada kekuatan. Jadi sokongan yang paling kuat adalah sokongan moral inilah yang membantu kita ni. Kemudian sembahyang jangan tinggal, mengaji jangan tinggal sekali-kali. So ini ubat saja ni mah. Yang ubat saja ni. Bukan kata mufti mufti kata ni berubatlah dengan berubat langit dan bumi. Jadi yang langit itu apa? Jadi segala solat kata ni apa. Tapi ini benar-benar masa di Singapura. Terus terang, saya membawa buku buku sembahyang sunat. Dari depan ke belakang itu semua saya kerjakan tu. Sembahyang sunat itu saya kerjakan. Tidak ada tinggal. Dibuat saja. Sebab saya tahu kata itu kan balik bah. Betul. Jadi bila saya akan balik tu, kalau aku tidak bersedia, siapa yang rugi? Betul. Bukan orang yang balik yang rugi kan? Kata ini sendiri yang rugi. Jadi inilah saya buat berkali-kali lah sampai sekarang saya dah meninggalkan 3 sembahyang sunat yang dituntut dalam Islam, iaitu witir, duha dan sembahyang tahajud. Jadi ini dibuat ni, sentiasa dibuat. Alhamdulillah. Terima kasih Puan Hajah mengongsikan rasanya satu penceritaan perjalanan kehidupan yang memang penuh dengan cabaran, tapi walaupun macam itu kita tetap positif, tetap tabah dengan adanya kasih sayang, dengan adanya sokongan daripada keluarga, terutamanya daripada suami kita. Dan nampak juga ni Puan Hajah, kita juga mengamalkan rawatan secara holistik, bukan hanya yang disarankan oleh pihak doktor, tapi juga dari segi keagamaan kita dan sebagainya. Kami mengharapkan ni Puan Hajah agar yang menyaksikan kita ni hari ini dapatlah belajar sesuatu daripada kita, dan sama-sama dia dapat merasakan sokongan itu penting, bukan hanya kepada mereka yang menghidap penyakit kanser, tapi juga kepada mereka yang secara langsung terlibat dalam menjaga pesakit kanser, contohnya suami, isteri dan sebagainya. Sebenarnya banyak soalan Puan Hajah, tapi apakah daya masa amat mencemburui kita ni, dan insya-Allah kalau diberikan kesempatan lagi, kita akan berjumpa lagi. Rasanya banyak yang inginkan ni sama-sama kongsikan kan dengan semua. Sebenarnya. Alhamdulillah. Jadi kami daripada Rampai Pagi Puan Hajah mengucapkan ribuan terima kasih Puan Hajah, dan sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum. Sebelum itu saya mengeluarkan dua patah perkataan. Jadi kita ni dalam hidup ni harus merenungkan diri sendiri. Jangan yang merasakan yang sakit atau yang dah sakit hanya, aku sentiasa sehat. Alhamdulillah. Tapi sehat itu juga adalah ujian Allah SWT. Jadi sakit, ujian, semua sekalian ini adalah ujian. Kerana itu Allah Ta'ala dalam surah Az-Zariyat ayat 52, Allah berfirman, tidak aku jadikan jin dan manusianya kecuali untuk beribadat kepadaku. Jadi baliklah beribadat kepadanya. Dan ini renungkanlah, dunia ini persinggahan, akhirat itu penempatan. Dunia ini pelayaran, kita yang belayar ni di dunia ini. Akhirat itu pelabuhan. Jadi dunia ini pelaburan, dan akhirat itu adalah penuaian. Jadi kalau kita ni mengingat diri kita dengan 3 perkara ini tadi, maka kita tidak akan lupa kenapa hidup ini diciptakan oleh Allah SWT. Terima kasih Puan Hajah. Daripada Rampai Pagi mengucapkan terima kasih lagi sekali, dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.